Welcome back to my channel. Hai, saya adalah Siam Director Ima. Hari ini Ima akan share dengan anda simple step untuk anda yang bergelar lelaki. So, jom tengok video Ima sampai habis, okay? Di zaman 2022 ni, ramai sangat customer Ima terdiri daripada lelaki. Sangat ramai, okay? Tak kira umur, daripada umur belasan sehinggalah umur kepuluhan. So, maksudnya kat sini, lelaki dah start untuk menjaga penampilan diri. So, jom hari ni Ima akan share dengan anda 3 step mudah untuk anda yang bergelar lelaki. Step yang pertama adalah cleanser ataupun facial wash. So pastikan anda kena cuci muka. Jangan biarkan muka tu tak dicuci dengan pencuci. Pencuci tau kan iPad. Sebab bila anda pakai pencuci, anda punya kotoran kat muka tu dia akan ditarik dengan lebih efektif. Sebagai contoh, sekiranya kulit anda jenis berminyak, so anda perlu memilih formula yang berminyak supaya minyak yang melekat pada kulit anda tu akan dibersihkan dengan sempurna. So dalam mereka, kita ada NK-Man yang memang diformulasikan khas untuk anda yang bergelar lelaki. Okey, untuk pencuci ni sebenarnya dia adalah untuk all skin type. So tak kisahlah kalau kulit anda jenis normal, dry, combination, oily, anda boleh pakai. Tetapi sekiranya anda rasa kulit anda tu terlampau banyak minyak, so Ima galakkan untuk anda memilih produk pencuci yang khas untuk oily skin supaya anda akan rasa lebih selesa dan anda akan rasa sangat puas hati dengan kesan daripada cucian tersebut. Kelebihan facial wash MKMan ni adalah dia akan menyediakan kulit anda untuk langkah bercukur. So kalau anda time tu memang nak bercukur, so anda pakai facial wash ni, memang dia memang dah sediakan kulit anda dah. Dia dah prepare kulit anda tu untuk langkah untuk bercukur. Best kan? Step yang kedua adalah hydrator. Okay, MKMan pun dia ada hydrator. Okay, hydrator ni sebenarnya dia adalah gabungan ataupun kombinasi pelembap dan juga SPF. So kalau anda yang bergelar lelaki ni, mesti anda nak yang paling simple. Saya nak skincare rutin yang paling simple. Saya tak ada masa lah nak pakai banyak-banyak ni. So anda boleh pilih. Step yang kedua adalah hydrator. Sangat-sangat sesuai untuk anda yang memang kejar masa ataupun memang anda yang sukakan simple. Sangat sesuai. Kelebihan hydrator SPF 30 ni adalah, okay, bila anda pakai, anda akan protect kulit anda tu daripada sinaran UV. So bermaksud kulit anda tu dia tak akan cepat menua, kulit anda tu dia tak akan nampak kusam, kulit anda tu dia akan dipelihara, terjaga daripada segala kerosakan kulit. Best kan? So pastikan anda pakai hydrator ni kalau anda nak cepat, okay? Sebab dia dah lengkap. Dah ada pelembap, dah ada SPF. So pakai hydrator sahaja anda dah dapat dah semua kelebihan tu. Best kan? Langkah yang ketiga adalah eye cream. MKMan pun ada eye cream. Untuk anda yang memang jaga penampilan mata anda, memang rasa macam nak jagalah mata ni, tak nak ada garis-garis, tak nak ada dark circle semua, so anda boleh pakai eye cream daripada MKMan ni. So nampak tak, sebenarnya dah complete dah. 3 step ni pun dah sangat mencukupi untuk anda yang bergelar lelaki. Ada juga yang tanya, Ima, lelaki tak boleh ke pakai masker, serum? Tak boleh ke? Mestilah boleh. Kalau anda rajin ataupun anda lebih lengkapkan anda punya skincare routine tu, lagilah macho kulit anda. Makin cantik ataupun makin smart lah. Kulit tu nampak lebih licin, nampak lebih bersih and nampak lebih muda. Best kan? Untuk anda yang ada masalah jerawat ataupun anda nak ada anti penuaan ataupun anda nak formula yang untuk pencerahan, dalam Amerika kita ada beberapa produk yang memang fokus kepada semua ni. So pastikan anda dapatkan khidmat nasihat daripada beauty consultant supaya anda boleh dapat produk yang tepat dengan apa yang anda nak fokus. Okay, so sekian saja sharing pada hari ini tentang 3 step mudah untuk anda yang bergelar lelaki. Semoga video ini dapat membantu anda. And sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification supaya anda boleh dapat video-video terbaru daripada Ima. And jangan lupa untuk subscribe Amar Rapita Official dalam 3 saat. 3, 2, 1, subscribe. Bye!